أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تُعسر، اللهم يسر ولا تُعسر. اللهم صلِ على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صلِ على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd Alhamdulillah syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada malam ini kita diberi keizinan dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berada di dalam surau ke masjid ni. Berada di dalam masjid ini alhamdulillah. Jadi pada malam ini kita terasa amat bersyukur kerana Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita antara dua nikmat yang paling besar iaitu nikmat kesihatan tubuh badan dan juga nikmat kelapangan masa. Kalaulah Allah Subhanahu wa taala pada malam ini tidak memberi dan mengurniakan kepada kita kedua-dua nikmat besar tersebut yang pastinya kita tidak berada di sini bersama para jemaah dan ahli Korea yang lain. Mungkin hanya ketiadaan salah satu daripadanya kita ada nikmat masa tetapi Allah tarik nikmat kesihatan. Pak Cik Din tak datang kuliah ke malam ni, aku ada masa tapi gaul tak boleh nak pi. Mak Cik Timah macam mana? Aku ada masa tapi sakit pinggang tak leh nak berjalan. Tak sampai juga ke masjid malam ni. Begitulah juga kalau sebaliknya. Allah bagi nikmat kesihatan tapi tak dan masa. Sihat tapi tak dan nak mai. Sihat tapi ada meeting. Sihat tapi ada mesyuarat. Sihat nak pi tempat lain tak sampai juga. Jadi kerana dua nikmat besar tersebut alhamdulillah. Allah dah cantumkan persaudaraan kita pada malam ini walaupun buat kali pertama saya datang dan bertandang di sini alhamdulillah. Sebelum kuliah bermula, terima kasih kepada pengurusi Bermula daripada yang paling atas sampailah AJK yang paling bawah Kerana sudi menjemput kedatangan saya untuk berkuliah pada malam ini Sebenarnya pada hakikat Kalau nak kata berceramah, saya bukan menteri Saya bukan ahli politik kalau nak kata berkuliah pun rata-rata saya tengok umur-umur pada jasad-jasad di depan saya ni lebih tua, lebih berumur daripada saya dan sememangnya mungkin ada di antara kalian jauh lebih berilmu, jauh lebih berpengetahuan, jauh lebih bermaklumat dan berinformasi daripada saya. Dan mudah-mudahan saya anggap kedatangan saya bertemu dengan hadirin hadirat muslimin muslimat pada malam ini hanyalah sebagai pemudah cara. Untuk sama-sama kita renung, sama-sama kita mengambil iktibar dan pelajaran daripada kuliah ataupun pemudah caraan pada malam ini. Terlebih dahulu minta maaf kalau ucapan saya ada nadanya sedikit tersekat-sekat, memang saya tak sihat. Tapi saya gagahkan diri saya, saya kuatkan semangat saya untuk sampai dan datang ke sini, Alhamdulillah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun mungkin di sana banyak kelemahan dan kekurangan pada diri saya sepanjang kuliah ini berlangsung. Tajuk yang diberi ikut dan memang tak ada tajuk. Tapi alhamdulillah. Malam ni kita nak berkongsi beberapa ayat al-Quran dan beberapa hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama suka saya membaca ayat yang ke-10 daripada surah Al-Kahfi yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ iz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah Wahai lana min amrina rasyada Ayat yang ke-10 surah Al-Kahfi Di dalam ayat yang ke-10 ini Allah subhanahu wa ta'ala Secara rangkuman menceritakan Kisah sekumpulan para pemuda Yang mana kisah ini berlaku sebelum kedatangan dan nubuat Nabi Isa alaihi salam yang mana sekumpulan pemuda ini lari bersembunyi di dalam sebuah gua kerana menyelamatkan akidah, kerana menyelamatkan iman yang disematkan oleh Allah di dalam hati dan di dada masing-masing. Kerana satu olah, satu perangai yang telah dilakukan oleh raja mereka. Di dalam riwayat disebutkan raja tersebut bernama Dikianusul ini adalah hanya riwayat tetapi gambaran ataupun nama yang sebenar hanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui akibat daripada ataupun ekoran penyembahan berhala yang begitu banyak merebak dan melata pada zaman pemerintahan beliau dan akhirnya pada malam pelarian sekumpulan pemuda tadi dia nak mewar-warkan atau mengumumkan bahawa dialah raja dan dialah juga Tuhan yang sepatutnya dan paling layak untuk disembah oleh rakyat-rakyat jelata di bawah pemerintahannya demi menyelamatkan iman dan akidah yang kuat di dalam hati dan di dada masing-masing akhirnya sekumpulan pemuda ini terpaksa keluar daripada kota meninggalkan segala bentuk kemewahan meninggalkan segala bentuk kesenangan meninggalkan segala bentuk pangkat dan puji-pujian yang sering diterima sebelum ini demi akidah yang kuat demi iman yang kuat mereka sanggup mempertahankannya walaupun terpaksa melarikan diri dan tinggal di dalam gua dan gambaran ini adalah gambaran yang cukup jelas diceritakan di dalam surah Al-Kahfi tentang kekuatan iman yang dipunyai oleh sekumpulan pemuda-pemuda tadi. Lantas mesej dan tema ini diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk diadaptasi dan diabadikan sebagai nama sebuah surah iaitu Al-Kah Al-Kahfi. Tetapi di sana di akhir zaman nanti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menakalkan satu hadis melalui periwayatan sahabat baginda yang seolah-olah gambaran yang hampir sama seolah-olah gambaran yang hampir serupa pasti akan berlaku menerusi sabdaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Yushiku an yakuna khaira ma muslim Ghanamun yatsba'u biha sha'afil jibal Wa mawaki'il qatri Yafirru bidinihi minal fitan Yushiku an yakuna Hampir-hampir pasti peristiwa dan kejadian ini akan berlaku Apakah peristiwa yang diisyaratkan oleh Rasulullah yang akan berlaku khairu mali muslim sebaik-baik harta yang dipunyai oleh seorang muslim seorang Islam yang beriman di akhir zaman ialah ghanamun yaitu kambing ataupun sekumpulan kambing jadi harta sebaik-baik yang dipunyai oleh orang Islam yang beriman di akhir zaman ialah kambing ataupun sekumpulan kambing. Yatsba'u biha sya'fil jibal. Yang mana dia membawa kambing-kambingnya tadi menuju ke puncak-puncak gunung, menuju ke puncak-puncak bukit. Wa mawaqi'il qatri. Dan di sana juga dia mempunyai sumber-sumber air yang cukup. Dia mempunyai sumber-sumber air yang terbaik untuk diberi minum dan makan bagi haiwan ternakannya yang bernama kambing. Kenapa sampai dia sanggup meninggalkan dunianya yang penuh kesenangan sebelum ini? Kenapa dia sanggup datang ke gunung dan puncak bukit semata-mata jauh daripada kemewahan dan peradaban dunia yang dipenuhi dengan teknologi yang hebat-hebat jawapan dia ada di belakang hadis ini ya firru bidinihi minal fitan dia membawa lari agamanya akibat takut terfitnah dengan fitnah yang cukup dahsyat di akhir zaman Inilah rupa inilah gaya keimanan yang benar-benar tulus dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala dan kalau ditakdirkan umur dan ajal kita yang berada di tangan Allah ini dipanjangkan dilewatkan ajal kematian kita Pasti kebenaran sabdaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dapat kita saksikan dan lihat dengan mata kepala bahawa ada sekumpulan manusia-manusia yang beriman mula melarikan diri bersama agamanya untuk mengelakkan daripada terjebak dan terkena dengan apa yang dinamakan sebagai fitnah akhir zaman. Baik, bila kita membicarakan tentang surah Al-Kahfi dan gambaran hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi dan hari ini di kalangan anak-anak muda tak terkecuali juga di kalangan orang-orang yang separa umur bahkan lebih jauh daripada kalangan orang-orang tua yang kita kata kubur tengah panggil. Di sini dah jadi satu trend sekarang. Bahawa dalam mesej kuliah Dalam mesej ceramah Dalam mesej seumpama seperti ini Hari ini tajuk-tajuk yang dianggap grand Hari ini tajuk-tajuk yang dianggap menarik Sudah mampu membawa puluhan Malahan ratusan anak-anak muda Mula membanjiri masjid-masjid Surau-surau madrasah Dan perkarangan-perkarangan tempat yang jauh lebih luas daripada ini Biasanya nak cari orang yang ramai, lihatlah kepada tajuk yang benarnya terpampang di merata-rata. Siapakah Dajjal? Pasti ramai di sana anak-anak muda nak kenai Dajjal. Siapakah Zulkarnain? Pasti ramai manusia-manusia di luar sana yang nak kenai Zulkarnain. Siapakah Yakjuk Makjuk? Pasti ramai di luar sana yang nak kenal Yakjuk Makjuk. Sementara sebelum ini 1400 tahun yang lalu Bahkan ambil dalam konteks Malaysia kita 50 ke 60 tahun ke belakang Mesej ini sudah lama berada di dalam Al-Quran Tetapi kenapa mesej ini tidak diangkat sebelum ini Kenapa mesej ini tidak begitu popular sebelum ini Dan kenapa pada zaman ini dia ditunggu-tunggu, dia diminati dan dia sanggup didatangi oleh orang-orang yang mahu mendapatkan maklumat tentangnya walaupun jaraknya beratus-ratus kilometer. Baik, sekarang perkara pertama yang anda perlu faham. Sebenarnya semua mesej-mesej yang terkandung di dalam surah Al-Kahfi sememangnya sudah lama berada di dalam Al-Quran. Dan hari ini dengan memahami surah Al-Kahfi, membaca surah Al-Kahfi, anda akan mendapati mesej-mesej tersebut. Tidak ada siapa mampu melindungi mesej ini daripada anda kerana sememangnya kitab manual kita berada di tangan masing-masing. Hari ini sesiapa pun ada Al-Quran dan sesiapa pun tidak boleh nafi dan menghalang anda untuk membelik mana-mana muka surat. Tak ada siapa boleh halang anda untuk belik mana-mana juzuk, mana-mana surah yang anda kehendaki untuk baca, fahami dan menghayatinya. Baki lagi ialah anda perlu faham satu perkara. Sebelum anda pandai membaca Al-Quran, lihat kembali kepada konteks awal anda bermuamalah dan berhubung dengan Quran. Sebelum kita kenal cerita-cerita tersebut, kita bertatih, kita merangkak, kita mula start berjalan dan hari ini kita boleh berlari dengan Quran. Apa maksudnya pada awal kita nak kenal Quran, kita belajar alif bata. Kita belajar huruf-huruf Al-Quran. Kita belajar baris-baris Al-Quran. Kita belajar tanda-tanda Al-Quran daripada mat, kol-kolah dan ezetra-ezetra sampai habis yang melayakkan kita baca Al-Quran untuk ditartilkan, untuk ditajwidkan, untuk ditaranumkan. Bila kita dah berjaya melintasi medan ini dan anda mula membaca dari satu muka surat ke satu muka surat bersendirian. Anda mula membaca satu surah ke satu surah bersendirian. Anda boleh berlari membacanya dari satu juzuk ke satu juzuk bersendirian. Di waktu inilah anda mula mengenal satu persatu surah-surah, kisah-kisah yang terdapat dalam Al-Quran. Dan anda mengambil jalan yang betul, iaitu anda mengenali watak Al-Quran terlebih dahulu sebelum anda berlari kepada kisah-kisah tadi. Ini adalah teks dia bukan bentuk konteks tua dan hari ini teks tersebut anda baca sememangnya anda melalui jalan yang benar dan betul. Tetapi yang menjadi kesalahan dari sudut konteks di luar. Bila apa yang Allah cerita dalam Quran event dan peristiwa itu pasti akan berlaku dengan jelas dan benar. Dajjal itu benar, Yaqub Majuq itu benar, Khidir itu benar. Nabi Musa itu benar Zulkarnain itu benar Al-Kahfi itu benar Dan Dajjal juga itu benar Tetapi yang menjadi kesilapan ialah Bila anda lebih mementingkan dan memfokuskan yang ini Tidak sama seperti anda kenal Al-Quran Siapa director of this event Siapa director utama of this game? Allah subhanahu wa ta'ala. Jalan yang terbaik sebelum nak kenal Dajjal, tak salah kenal Dajjal, kenal Tuhan anda. Jalan terbaik nak kenal Ya'juk Ma'juk, tak salah nak belajar tentang Ya'juk Ma'juk, kenal Tuhan anda. Nak belajar tentang Zulkarnain, tak salah kenal Tuhan anda. Bila mengenali Tuhan anda, anda akan faham kenapa event ini perlu dan mesti berlaku. Yang menjadi masalah ialah bila tajuk-tajuk seperti yang saya tebut itu dipenuhi manusia-manusia di masjid. Sedangkan bila dibacakan kitab Tauhid sifat 20, bagaimana bentuk bilangan manusia? Bila dibuka kitab fiqah, bagaimana bentuk bilangan manusia? Bila dibuka kitab tasawuf, bagaimana bentuk bilangan manusia? Adakah seramai ini? Bak nak kenal Tuhan anda, bak nak mempericikan Tuhan anda, kenapa berkurang? Tetapi yang anda minat ini adalah sebahagian daripada event yang dinamakan makhluk Allah, sama seperti anda. Yang perlu anda buat sama seperti teks tadi walaupun anda baru start bertatih merangkak dan berlari mulakan daripada awal kenal Tuhan anda baru anda akan selamat dan terjamin daripada fitnah-fitnah dia. Sekarang hari ini anda perlu tahu satu benda. Perbezaan antara penipuan iaitu tipu daya dan fitnah dajjal. Ada benda yang dinamakan tipu daya dan penipuan dajjal Dan ada satu lagi dinamakan fitnah dajjal Dia bukan benda yang sama Dia bukan benda yang serupa Nak beza tipu dengan fitnah Saya bayangkan dengan perkara yang cukup mudah Bayangkankah saya bercakap Saya ada sebuah motor sim Dan saya pun cerita kepada tuan-tuan Tahu tak motor sim? SYM itulah saya cerita kepada tuan-tuan, semalam saya naik motosin, tiba-tiba ada satu butang yang saya tak kenal pun untuk apa butang ini dicipta pada motor. Sambil saya naik sebab tak tahu saya tekan, tiba-tiba motor ni keluar sayap, saya, saya press dia punya rem minyak tu, terbang naik ke langit ketujuh sampai Sidratul Muntaha. Agak-agak ni fitnah ke memang penipu besar. Ah ha, ni ni orang boleh detect awal bohong. Walaupun kita memperakui kuasa Allah tak mustahil untuk jadi demikian tapi memang bohong. Memang menipu, memang berdusta. Tapi kalau saya kata semalam saya bermimpi, saya tidur, ambil wuduk, tidur, mimpi jumpa dengan nabi, tiba-tiba nabi mengkhabarkan satu isyarat, nabi mengkhabarkan satu berita. Hak ni lagu mana? Mimpi dengan nabi benda harus Nabi bagi tahu apa-apa khabar dan cerita pun benda harus. Eh tapi tengok gaya ustaz ni boleh percaya ke tak percaya. Han ni nak kata tipu tak leh. Benda ni harus dia akan jadi fit fitnah. 50 50 nak percaya pun boleh tak percaya pun boleh. Tapi kalau hak motor terbang tadi percaya ke tak? Agak-agak eh 50 50 rasa ni. Anda agak 50 50 ke 100 100 totally anda akan tolak. Baik Untuk kenal tipu daya Dan untuk kenal fitnah Rasulullah dah sebut Satu kisah Tentang fitnah-fitnah yang bakal muncul Dan berlaku di akhir zaman Yang mana suatu ketika Salah seorang sahabat yang bernama Abdullah Ibn Umar Berserta dengan sahabat-sahabat Rasulullah yang lain Hari itu mereka berkumpul di satu tempat dan mereka menceritakan tentang fitnah-fitnah yang berlaku. Orang ni cerita fitnah ni, orang ni cerita fitnah ni, orang tu cerita fitnah dia. Dan akhirnya Rasulullah bersama kami. Lalu Rasulullah menceritakan secara pemaknaan hadis tentang tiga jenis fitnah yang bakar berlaku dan berlangsung di akhir zaman. Yang pertama disebutkan sebagai fitnah ahlas. Yang kedua fitnah as-sarra Dan yang ketiga ialah fitnah duhaima Fitnah ahlas, fitnah as-sarra dan fitnah duhaima Fitnah ahlas, ma makna ahlas? Ahlas ialah hilsun Ha, bukan ha bulat, ha tu Lepas jim tu Ha, lam, sin Hilsun Bila jamak dia jadi ahlas Mak makna ahlas pelana kuda Tang kita nak naik kuda, letak pelana kuda. Apa hubungan pelana kuda dengan fitnah? Dan kenapa Rasulullah menamakan fitnah ini sebagai fitnah ahlas? Kalau bahasa Melayu jadi lucu fitnah pelana kuda. Untuk cakapnya berdekatan, saling berkait, saling berhubung di antara satu dengan yang lain. Lepas belakang kuda, apa dia? lepas belakang kuda pelana bawah pelana belakang kuda dekatnya benda tu fitnah tu saling berhubung saling berkait di antara belakang kuda dengan pelana rapat-rapat tu maksud dia dan daripada fitnah ini lahir tiga fitnah besar fitnah ahlas ialah fitnah peperangan fitnah ahlas juga ialah fitnah pembunuhan fitnah ahlas juga ialah fitnah pelarian dan sememangnya dia akan saling berkait dan berhubung antara satu dengan lain. Bila terjadi peperangan, pastinya akan berlaku orang bunuh. Orang bunuh orang kau, orang bunuh kambing. Perang. Orang bunuh orang. Bila berlaku peperangan, otomatik terjadinya pembunuhan. Dan yang teranaya, yang kalah kadang-kadang ada yang jadi yang nombor tiga, pelari. Pelarian. Tengok hari ini di Timur Tengah. Berapa ramai rakyat Syria yang jadi pelarian di negara-negara jiran. Berapa ramai rakyat Iraq yang jadi pelarian di negara-negara jiran. Berapa ramai rakyat-rakyat di Kosovo dan Bosnia dulu menjadi pelarian di negara-negara jiran. Otomatik bila berlaku peperangan, pasti ada pembunuhan dan juga pelarian. Dan fitnah ini sudah banyak berlangsung. Antaranya kita dapat saksikan dalam sejarah peperangan hak besar, peperangan dunia pertama, peperangan dunia kedua dan perang nombor tiga yang akan dihadapi oleh kita. Dan perang-perang lain yang dianggap lebih kecil daripada dua peperangan dunia sebelum ini. Peperangan ini tak akan pernah berhenti selama mana di atas dunia ini ada yang hak dan ada yang batil ada yang benar dan ada yang salah. Ada sisi cerah dan ada sisi yang gelap. Manakala fitnah as-sarra lebih merujuk kepada fitnah kemewahan, fitnah harta, fitnah kesenangan, fitnah yang melimpah ruah. Jadi hari ini ramai manusia-manusia sudah terfitnah dengan apa yang dinamakan dan dikategorikan sebagai dunia. Hari ini sudah ramai yang berpaling daripada agama kerana sayang harta dia. Hari ini sudah ramai meremehkan agama kerana sayang jawatan dia. Hari ini ramai yang tolak agama kerana sayang kedudukan dia. Hari ini ramai yang musnahkan agama kerana sayang status dia. Yang ni dah banyak berlaku Manusia mula meremehkan agama Meninggalkan agama Menghancurkan agama Memusnahkan agama Kerana nak jaga dunia dia Kerana nak jaga kesenangan dia Kerana nak jaga status kehebatan Ini dah sudah banyak berlaku Dan yang ketiga ini adalah fitnah yang akan berlanjutan dan berleretan dengan ketibaan dan kemunculan dajjal. Inilah dinamakan fitnah duhaimah. Fitnah yang paling sukar untuk dikesan. Seolah-olah gambaran nabi di dalam hadis ini dari sudut pemaknaan akan datang fitnah ini kepada kamu dalam bentuk seperti gumpalan awan yang menggelapkan keadaan. Tiba-tiba kita ni duduk berada dalam cerah duk berada dalam bercahaya datang awan yang tebal jadi hitam jadi gelap jadi pekat hak tadi ni kena mikrofon bila gelap nampak lagi tak tak nampak tadi nampak gelap bila mari gelap tak nampak gelap nampak tisu bila mari gelap tak nampak tisu jadilah manusia di waktu itu dalam keadaan meraba-raba dan mengagak-agak sentuh benda keras pada kayu oh batu kot dah cahaya dah tak ada fitnah makin kuat dan inilah yang keseterusnya apa kejadian yang Nabi beritakan pada waktu itu seseorang itu berpagi-pagi dalam keadaan beriman dan petangnya dalam keadaan kufur pagi dia beriman, petang dia kafir pada Allah petang dia beriman, pagi dia kafir pada Allah inilah fitnah duhaimat dan disambung dengan pemaknaan hadis yang lain Pada waktu itu Sesuatu berita dan kenyataan yang kamu anggap dan rasa betul Kadang-kadang dia sebenarnya pembohongan Dan bila datang kepada kamu satu berita dan kenyataan yang kamu anggap salah dan tak betul Sebenarnya itulah hak paling betul Kita tak boleh nak nilai dah banyak sangat pembohongan, banyak sangat penipuan, banyak sangat pendustaan, banyak sangat fitnah. Mari berita kena tapih sungguh-sungguh. Mari berita kena filter sungguh-sungguh. Benar ke dak kisah ni ni kan jadi terfitnah orang. Benar ke dak fitnah ni kan jadi terkutuk orang. Benar ke dak berita ni kan jadi tercaci maki orang. Kita nilai dak benda ni. Dulu memang untuk kita fitnah orang, untuk kita katakan orang, untuk kita caci orang, herdik orang, marah orang, kita memerlukan individu itu berada di depan. Nak marah kau orang, Pak Cik Din ada. Marah kat siapa Pak Cik Din? Nak fitnah kena duduk sekali dengan orang sebab nak fitnah orang. Nak marah kena orang duduk marah. Nak orang tu kena orang tu ada duduk depan. Pernah tengok tak? Bobe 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 seorang-seorang. Hak marah kat siapa? Pak Cik Din. Mana Pak Cik Din? Duduk rumah dia. Akulah marah kat pokok. Tak ada. Dulu anda perlu orang yang anda nak marah, nak caci, nak maki, nak hardik depan anda. Tapi hari ini, dengan geliga hikmat yang dibuat oleh Dajjal yang nama dia Intel, batu bergeliga ni, Intel, what is Intel? Intelligent. Anda boleh lakukan semua perkara ini tanpa perlu menghadirkan seorang pun mangsa kutukan, mangsa cacian dan mangsa fitnah anda. Hari ini anda boleh lakukan semua perbuatan jahat, tak baik dan terkutuk itu seorang diri dalam rumah anda dengan handphone anda, dengan iTab anda, dengan iPhone anda, dengan komputer anda. Eh nak kata kat dia tu ketik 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 tak ada orang pun nak caci dia tu lah, ketik, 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 tak ada orang pun. Nak maki dia tu lah, ketik, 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 tak ada orang pun. Orang duduk mana? Duduk dalam tu, duduk lawan kita. Oh, orang kata kat aku lah, totik, totik, totik. Jadi ke tak benda ni? Benda ni dah jadi. Dan inilah fitnah yang sedang makan kita. Dan sememangnya senjata-senjata teknologi ini dicupta untuk memudahkan anda lorongan ke neraka. Anda ingat fitnah ni barang main-main. Anda ingat caci maki orang barang main-main. Anda ingat meletakkan status seseorang bukan pada tempat dia main-main. Walaupun anda kata tu bukan main-main tapi itulah permainan anda hari ini. Kadang-kadang satu berita yang sampai dan di viral pada kita pernah tak kita cek? Oh, hebat cerita ni. Boleh kongsi tak? Kalau benda tu fitnah, tak ke mana? Kalau benda tu tak betul, lagu mana? Kalau benda tu caci orang, lagu mana? Tapi kita seronok dengan event tersebut. Eh, kena dah dia ni sekali ni. ni. Ha, ni modal buat aku nak kena dia balik ni. Itulah isi kehidupan kita hari ini. Dia tak salah pada kemudahan, tak salah pada alat, salah pada kita menggunakan dia dengan jalan bagaimana. Dan dia tahu sifat manusia dan kecenderungan manusia bila ada benda ni peratusan hak dia buat baik ke buruk. Mereka dah kaji musuh-musuh Islam, Dajjal dah kaji apa kelemahan manusia dari pelbagai sudut bagaimana mereka nak lorongkan kita pada pada neraka. Baik, lihat satu benda. Lihat satu benda. Bila awal bapa kita berada di syurga dulu Nabi Adam alaihi salam Allah mengajarkan kepada Nabi Adam dengan pelbagai nama wa 'allama Adam al-asma' yang setengah ulama menamakan dia ilmu segala nama Lalu Allah Subhanahu wa taala mencabar malaikat kerana seolah-olah nampak seperti malaikat mempertikaikan kenapa Allah menyuruh dan memerintah mereka sujud pada Nabi Adam. Dan sujud ini bukan sujud li ta'abbud, bukan sujud ibadah, sujud li takrim. Sujud sekadar memuliakan ilmu yang ada pada Adam. Lalu cuba ditakwil oleh malaikat, lalu Allah minta mereka menamakan nama-nama yang ditunjuk oleh Allah tapi tak berkesan, tak berjaya. Akhirnya sedar kelemahan dan kekurangan mereka, mereka sujud pada Adam. Dan mereka sedar diri atas kekurangan dan kelemahan tersebut. Dan apa yang terjadi bila seorang makhluk Allah mula membangkang? Siapa? Iblis kan. Iblis bangkang. Malah Iblis bawa isu lain. Iblis bawa isu lain, isu apa? Isu hakikat kejadian. Aku dibuat dari ha? api. Dia dari tanah. Penciptaan aku lebih baik. Penciptaan aku lebih bagus. Yang dia tak sedar, yang dia sedang dialog, dia sedang komunikasi, dia sedang bercakap tu siapa? Allah Tuhan dia. Tapi sebab apa? Ego kesombongan menuruti hawa nafsu hilang benda-benda tadi walaupun Allah duduk depan dia hari ini pun dia guna senjata yang sama supaya anda ada sifat-sifat tersebut anda mula akan hilang pandangan pada Allah orang biasa hak lawan Allah ialah orang-orang yang baik ke sombong orang yang sombong orang yang turut hawa nafsu orang yang ingkar ketetapan atas perintah Allah memang waktu yang banyak lawan Allah. Jadi bila sedar ini dia terlaknat oleh Allah secara ringkas turun ke bumi. Tetapi dia sedar. Dia perlu membengkokkan Nabi Adam agar menerima nasib dan musibah yang sama. Akhirnya hanya satu saja benda yang dia membengkokkan iaitu benda yang paling Allah larang. Lalu dengan pelbagai godaan, pelbagai rayuan, dia goda Nabi Adam dan Hawa akhirnya termakan buah larangan. Patut hatulah Adam kena jaga. Tapi sifat pelupa manusia awal-awal lagi Allah dah cerita. Akhirnya terpedaya. Dan di sinilah kemuskilan timbul bila pernyataan daripada iblis kepada Adam, "Bila kamu makan buah ni, kamu tidak akan mati-mati dan kamu mempunyai kerajaan yang kekal." Tak mati-mati dan kerajaan yang kekal. Bukankah Nabi Adam duduk dalam syurga dah hak kekal? Pasal apa dia lagi boleh tertarik dengan satu lagi tawaran yang kekal, tak habis-habis pula? Sedangkan dia sendiri pun kabur dengan tempat yang dimaksudkan oleh iblis. Dia duduk tu di mana? Syurga. Dah memang kekal, dah penuh kesenangan, penuh kelimpahan. Tapi termakan juga kamu akan dapat kerajaan yang kekal dan tak habis-habis. Maksudnya dia menginginkan yang lebih daripada yang dia duduk sekarang. Dan iblis bermain dengan sentimen syah, syahwat. Iblis kena sebab hawa nafsu, Adam kena sebab tuntutan syahwat. Jadi inilah yang memakan kita hari ini. Dosa sebab hawa nafsu, dosa sebab syahwat. Yang banyak mengisi manusia dalam neraka. Bila kita faham ini, satu saja lari apa musibah yang perlu Adam terima? Apa musibah yang perlu Adam terima? Hidup elok-elok dalam syurga terpaksa turun ke bumi menjalani kehidupan yang jauh lebih berbeza. Tak ada dah kesenangan. Tak ada dah kemewahan. Yang ada kamu perlu berusaha, kamu perlu bekerja, kamu perlu cari sendiri. Ingat, satu peluru berpandu lagi satu saja dia punya trajektor, tahu trajektor. Dia punya suku tu kita kata tiun pada komposisi GPS 302.02. Dia pitiun 302.01. Kena ke tak kena? Ha, lari dah. Satu saja dia pergi ikut lain dah. Itu hak penting. Satu saja lari dia pergi ikut lain. Macam orang nak lukis plan. Satu atau dua saja terlari, betul tak bangunan hak dia buat? Tak betul dah. Tapi, Iblis guna trajektor ni, perap sikit, kena turun bumi tapi kena ingat iblis masih guna teknik yang sama kalau kita perasan dulu minta apa saja datang hari ini pun kita boleh tapi cuma usaha dan dia datangkan kemewahan bak syurga di dunia Ah ha, nak ingat kepada syurga dulu kamu kerja aku bagi mewah, aku bagi populariti aku bagi hebat, aku bagi pangkat aku bagi status, dia nak suruh kita ralik dia tak tahu kita nak pi ke satu alam dimensi lain. Bila sini kita galik, agak-agak syurga ke neraka? Fikir situ saja. Kita dah terkena dulu turun. Alhamdulillah tak ada apa-apa turun pun. Cuma kena kerja sendiri. Hak ni sekali lagi dia balut kita. Seumpama, ingat tak? Dajjal punya tagline. Syurga dia sebenarnya adalah neraka. Neraka dia tu adalah syurga. Jadi kemewahan yang kita anggap syurga tu Oh sedapnya duduk atas dunia galiknya duduk atas dunia Lalainya duduk atas dunia Lekanya duduk atas dunia Kalau lepas ni kita nak dihantar ke dunia lain Yang kerja lebih teruk Okey lagi Tapi kerja lebih teruk kan neraka dah lepas ni Ada alam lain tak Tuhan kata lepas ni Lepas dunia ni ada dunia nombor dua Kerja dia lagi teruk Anda nak pilih yang mana Dunia lain kerja lebih teruk kan masuk neraka Jawapan di tangan anda. Tak ada dunia nombor dua. Lepas pada ni syurga dan neraka. Tertipu di sini, itulah jawapan dia. Jangan duk buat galik lagi. Dia duk pelari trajektor kita sikit demi sikit. Tapi kita lah duk berasa duk jalan yang betul, duk jalan yang benar. Ingat permainan ini. Baik, kembali. Bila sebut tentang ayat-ayat Al-Quran. Sebenarnya ayat-ayat Al-Quran ni adalah urutan-urutan yang kita panggil sabab, musabab, asbab. Dan asbab ini kita boleh lihat dalam banyak ayat yang kita klasifikasikan dalam bentuk perjalanan. Lihat surah Al-Kahfi. Ada perjalanan Nabi Musa. Nak menuntut ilmu, cari ilmu dengan seorang hamba Allah yang dikurniakan ilmu di sisi Allah. Siapa dia? Nabi Khidir Perjalanan yang panjang, perjalanan yang jauh Yang tak ada GPS, yang tak tentu masa, yang tak tentu tempat Tuhan suruh pergi cari-cari pertemuan dua laut Tak tahu di mana ni Kita hari ni nak pergi mana jauh pun ada Hak dia, ada limit dia Nak pergi mana hang? Aku nak naik kapal terbang, pergi Argentina Tahu juga nama tempat, tak pernah pi pun Hang nak pi mana? Kuala Kedah tak pernah pi pun ada juga nama tempat hak ni ni tempat tak tahu mana jauh mana berapa hari masa tapi petunjuk dia clue dia pertemuan dua laut agak-agak nak cari di mana nak pi kok pun rasa tak kena nak pi kok ni pun rasa tak kena nak pi kok ni pun rasa tak kena nak pi kok ni pun rasa tak kena hakikatnya yang perlu bawa ikan dalam kerajaan itu adalah perjalanan yang mendewasakan keilmuan Nabi Allah Musa AS. Inilah asbab dalam bentuk perjalanan yang lebih luas lagi Allah cerita dalam sketsa yang terakhir. Sketsa keempat iaitu kisah Zulkarnain dan Ya'juq Ma'juq. Lagi jauh dia punya perjalanan. Pergi satu tempat ke satu tempat, daerah ke satu daerah, wilayah ke satu wilayah, negeri ke satu negeri, negara ke satu negara. Dari belahan barat sampai belahan timur. Asbab ini Allah ceritakan dari sudut perjalanan. Dan asbab inilah yang mematangkan manusia. Dan hari ini cukup mudah kalau kita membaca teks al-Quran yang kita namakan tekstual al-Quran kita tak hubungkan dengan asbab dan perjalanan sampai bila kita tak akan ada kefahaman yang mantap dan jitu tentang Quran. Saya dah sebut di mana-mana mungkin di sini tak pernah secara ringkas bila kita duduk depan Quran kita baca ayat-ayat kauniah Allah Allah buat bulan, Allah buat bintang, Allah buat matahari, Allah buat planet. Selagi duduk bersila depan Quran, walaupun kita tahu ni kalimah bintang, ni kalimah bulan, tak tutup Quran, tak keluar rumah cari bulan, kenal ke tak bulan? Kenal ke tak bintang? Kenal ke tak matahari? Duduk depan Quran tu lah. Allah sebut, Al-Syamsu matahari. Selagi duduk depan Quran, tak katuk Quran, tak keluar rumah, tengok matahari apa tu, sampai bila agak-agak nak kenal matahari. Kenal ke tak duduk depan Quran tu lah. Kenal ke tak bulan, tak pergi cari bulan. Kenal ke tak sungai, tak pergi cari sungai. Kenal ke tak bukit, tak pergi cari bukit. Inilah hubungan antara teks dan teks tua. Baru kita faham apa yang Allah nak dan asbab perjalanan ini. Sebab tu bila Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad melakukan asbab dan perjalanan ini dalam bentuk dakwah. Dan dakwah inilah yang mengajar Nabi Muhammad tentang erti pengalaman. Pernah dengar tak lagu Ramli Sarik dengan Khatijah Ibrahim? Pernah <tuh> dengar tak lagu tu? Eh saya pun lupa. Macam mana dia punya lirik tu? Ha, tak ingat anda carilah sendiri. Ha, tapi ada satu lagi pengalaman yang mendewasakan kita tu. Pengalaman memang mendewasakan kita. Dan hari ini untuk kita bina pembangunan ummah tak cukup sekadar baca Quran tanpa pelaksanaan bentuk asbab dan perjalanan tadi. Benda yang paling mudah dan simple. Kita menerima satu kertas, satu form dalam bentuk A4 cerita pasal event dan program sewa meja, catering, karipak, mie goreng tiba-tiba naik RM50,000 bawah tu karipak dengan mie goreng naik RM50,000 kalau kita tak pernah terjebak dengan event dan peristiwa kita anggap terima bulat-bulat eh. oh RM50,000 karipak ni tapi kalau kita terjebak dengan event eh pasal apa karipak ni pun RM2.50 sebijik ni macam tak logik ya Pasal mi goreng pun jatuh RM16 sepinggan ni, udang pun tak ada, daging pun tak ada ni. Kita baca form tu, kita masuk dalam event tu, kita tahu hak mana sahih, hak mana tak sahih. Hak mana betul, hak mana tak betul. Selagi duk baca Quran dan anda tak keluar bergaul dengan masyarakat dan membaca ayat-ayat kauniyah alam semesta Allah, sampai bila tak akan faham apa yang Allah nak dalam Quran. Anda nampak ini. Sebab tu banyak ayat Quran afalam yasiru afalam yasiru afalam yasiru belakan afala taqilun afala tubsirun Tidakkah kamu berjalan di atas muka bumi tidakkah kamu berjalan Allah suruh tengok padankan dengan tadi baru kita ada kefahaman hari ni bagaimana kita nak bangun rumah kita nak bangun masyarakat kita nak bangun agama kita kalau sekadar duduk baca teks Baca teks ni Quran pun eh, Quran pula. Semayang pun tak semayang. Ayat Quran wa aqimus solah tapi tak pi ambil semayang tak pi masjid. Dok baca wa aqimus solah sampai ketua. Dok baca wa aqimus solah sampai ke mati. Anda kena perlu buat pi ambil wuduk pi masjid semayang Itulah konteks tua daripada ayat wa aqimus solah. Dan Allah tahu dah Cara nak jadi kita berjaya hubungan kait dengan semayang, lafaz azan tu. Allah panggil kan, Hayya ala salah, Hayya ala al-falah. Mai-mai-mai semayang, Mai-mai. Al-falah tu apa? Mari menuju kejaya. Orang nak berjaya, semayang. Orang nak berjaya, solat. Tinggal semayang, fail. Tinggal solat, fail. Tapi solat yang bagaimana kalau pemaknaan pada azan pun dah salah. Bahasa Arab yang kata marilah tu hayya ha bulat. Pernah dengar tak lagu kumpulan brother? Hayya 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 bil jihad. Hayya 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 bil jihad. Tu ha bulat. Hayya betul lah mari. Tapi tiba-tiba ha bulat ke? Ha lepas jim tu. Hayya tu. Ha bulat ke ha, ha lepas jim? Hayya. Sepatut ha tu tak boleh ni terjemahkan dengan marilah bersembahyang. Dia kena ha bulat tu. Perasan ke tak? Lama dah silap pada terjemahan kita. Hayya hayyun. Hayyun salah satu nama apa? Hayyun salah satu nama siapa? Nama Allah yang Maha yang Maha hi hidup. Rasa tak? Haya ala salah yang maha hidup Allah panggil ni orang hidup ke orang mampus? Allah panggil ni orang yang hati dia hidup ke hati dia mati? Allah panggil ni orang yang hidup akal dia ke orang yang mati akal dia? Orang yang rasa hati dia hidup, akal dia hidup, roh dia hidup anggota dia hidup sampailah dia di sini orang yang dah mati hayat ala solah speaker depan rumah dia pun sampai ke tak sampai sampai ke tak sampai speaker duduk depan rumah tak sampai kalau hati dia mati Allah panggil yang semuanya hidup kalau kita rasa hidup datanglah kalau rasa mati ikut dia lah speaker 14 kali sehari pun tak main juga dengar azam pun tak jawab juga. Sebab apa? Panggil orang mati. Ini pembetulan pada terjemahan. Baik. Kembali. Bila kita tengok kepada Al-Quranul Karim. Allah bagi kita Quran. Ada ada Quran. Siapa-siapa bawa Quran tak? Ha, tak apalah. Bayangkanlah. Allah bagi kita Quran. Dia adalah manual manual cara nak guna cara kita nak hidup siapa yang nak guna lembu ke kita siapa yang nak guna kambing ke kita siapa yang nak guna matahari ke kita kita Al-Quran yang Allah bagi jadi buku manual bagi kita ada khilaf rujuk Quran ada salah rujuk Quran tak faham rujuk Quran tak tahu rujuk Quran nak beragama rujuk Quran dia sama macam kita pi kedai Seng Heng. Dia macam kita pi kedai alat elektrik yang lain. Kita minta nak beli TV. Jadi mari kesya, eh bukan kesya lagi. Kesya tu nak jaga duit. Orang dia lah kan. Laki ke perempuan, abang nak saiz berapa? Apa hak paling besar? Lani berapa saiz TV paling besar? <coughs> 90 kau bayangkan. 90 ni hak paling besar ustaz. Oh ni paling besar Dia punya kualiti kecerahan lagu mana Oh bagus Dia boleh main game Boleh Boleh semua Hebat Okey saya nak anilah Berapa dia punya harga Sepuluh ribu Okey ambil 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 Dia pun ceritalah spesifikasi TV tu kalau tak ingat hak saya cerita ni sebab dia dah mahir hari-hari dengan TV, hari-hari barang elektrik. Kita tu baru pergi beli TV. Ah ha, kalau tak ingat hak saya cerita, tak ingat saya cakap, rujuk buku manual pengguna dia dalam kotak ni. Balik tak faham, nak tekan apa-apa hak -apa, tak pandai, rujuk buku manual ni. Yang ni sering terjadi pada kita bila kita balik dan tiba-tiba kita tak reti nak guna, kita rela selak kotak cari buku manual ke, kita tekan agak-agak pandai kita. Hak mana hak paling banyak? Eh aku ni tak reti ni. Mana kotak dulu ni nak cari buku dia. ke anda agak-agak. Eh aku tekan ni kot. Aku tekan ni kot. Hak mana banyak kita. Agak-agak kau cari buku. Hak mana agak-agak. Tekan sendiri. Kebetulan betul. Pak keluar. Alhamdulillah. Tak betul. Eh butang ni kot. Tak kena butang ni. Butang ni. Butang ni. Last kali dah tak tahu. Dia tak buka juga. Pergi jumpa jiran sebelah. Mak. Hang tahu tak cara guna TV aku? Dia pergi tanya orang pula. Padahal kawan tu TV pun tak ada. Kawan tu TV pun tak ada. Kalau ada pun TV hak punggung besar tu. Tahu TV punggung besar? Hak tak nipis lah, hak tak flat. Aku mana lah tahu tapi aku pun agak-agak lah tolong hang. Dia cucuk sini, dia buang situ, dia cucuk sini, dia buang sini. Tak jadi juga. Tanya hak tak berkemahiran, tanya hak tak memiliki, tanya hak tak tahu. Tak buka juga kotak tu. Last kali duk main agak-agak lagu tu, kebetulan jadi. Ni memang tradisi dan jadi kelaziman kita. Dan begini juga bila kita berhadapan dengan Quran. Kita tak tahu, tak buka Quran, tak rujuk Quran, tanya orang-orang. Tambah-tambah tanya kawan hak lebih kurang kita. Eh, apa hukum ni? Aku agak-agak lah. Aku rasa lagu ni. Ha? Dia setai tekan tadi, betulan betul betul. Betulan salah pun nak buat ke mana? Kita jahil, kita orang awam biasalah. Sampai bila nak meletakkan kita jahil dan orang awam tanpa kita belajar, tanpa kita cari? Tujuan apa? Nak bertemu dengan Allah. Kita tak rujuk Quran. Kita tak cari Quran. Dan sekarang ini bila Allah tuangkan Quran pada Nabi Muhammad, semua Nabi dan Rasul bersungguh mendakwahkan isi dan ajaran Quran. Semua. Daripada dia berdakwah, daripada dia menyeru, daripada dia bagi kefahaman, dia bagi penerangan dari sudut pelaksanaan dan pernyataan yang betul, sampai sahabat-sahabat faham dan mendominasi semua kefahaman dan ilmu dalam Al-Quran. Benar tetapi kita kena fikir satu benda sifat manusia macam Adam tadi dia mudah lupa bila dia mudah lupa apa yang terjadi bila dia mudah lupa apa yang berlaku akhirnya bentuk kefahaman ini sudah semakin menyusut bentuk penghayatan tadi sudah makin menyusut dan cara pelaksanaan yang betul mula sudah kabur Mula-mula jelas, mula-mula terang, tapi dah berbagai generasi daripada tahun tu ke tahun ni, abad tu ke abad ni, dekad tu ke abad ni, kita mula kabur, kita mula keliru dengan agama kita sendiri. Ini anda perlu fahami. Nak tahu kabur tak kabur? kita berada di jalan yang tepat atau betul tengok saja permasalahan bila dikemukakan tentang isu al-Quran dalam bentuk pentafsiran dan apa juga masalah sampai satu kadang-kadang mengandung cuma ayat yang sama tapi 14 pandangan hukum yang sama kadang-kadang berpuluh pandangan Maksudnya kita tu dah tidak ada stabiliti dari sudut kenyataan yang sebenar tentang ayat ataupun hukum ini. Dan lama kelamaan bila jadi makin kabur makin kabur akan bermulalah agakkan agakkan. Akan bermula dah rabaan rabaan dan akan bermulalah kekeliruan yang lebih besar. Dan lebih jauh dia akan berlaku sama seperti obses Nabi Musa. Nabi Musa dihukum Allah cari khidir sebab apa? Obses. Mak mana obses siapa orang yang paling alim? Apa jawapan Nabi Musa? Patut fikir dulu. Aku ni Nabi, aku ni Rasul. Eh kan ada orang lain lagi yang alim. Ni siapa wahai Nabi Allah Musa orang yang paling alim? Ha, tak ada orang lain lah. Akulah paling alim. Oh cepat. Obses dengan pandangan obses dengan keyakinan sendiri hari ini bila orang tu berpandangan apa jawapan dia aku hak betul sekalinya hak 14 lagi tu karut aku paling sunnahnya hak 14 lagi bidah ah. aku paling terornya hak 14 lagi tak kena semua Atu pun lagu tu juga. Eh salah tu pemahaman dia tu. Ni pemahaman hak sebenar. Atu tu pandangan ulama mana dia ambil. Hak ketiga pula eh pendapat kita paling rojeh. Ha tu tak leh terima tu ulama zaman dulu. Ni tengok event lah ni kita kena padangkan event ni. Ha, ni lebih patut kita terima. Hari ini dengan perpecahan ini adakah umat Islam bersatu atau makin lagi berfirqah dengan sebab khilaf dan agakkan-agakkan tadi. Sebab kaburlah banyaknya pandangan, sebab kaburlah banyaknya pecahan yang akhirnya khilaf pandangan ini Kurang persamaan dari sudut kefahaman ini Memecahkan manusia dalam bentuk firqah-firqah Dalam pelbagai segmen dan sektor Akhirnya apa jadi? Kalaulah Allah boleh tunjuk gambaran iblis dan dajjal tengah bersalam Misi kita terhadap manusia berjaya Apa anda rasa? Misi kita terhadap manusia berjaya kita dah berjaya ceraikan, pecahkan mereka dari sudut yang berasing-asing. Di sinilah kegemilangan buat mereka bila tidak ada lagi kesatuan sesama umat Islam. Anda nampak ini? Hari ini khilaf yang kita terima tak mahu berlapang dada, kerah kepala juga. Akhirnya kita bersatu atau kita makin masa muka, benda khilaf tak mahu berlapan dada. Akhirnya kita sepakat atau kita makin jauh hati seorang dengan seorang yang lain. Inikah yang Nabi ajar? Inikah yang Al-Quran ajar? Nabi orang kafir bukan orang Islam duk bergaduh sama-sama sahabat. Orang kafir hina Nabi, orang kafir kutuk Nabi. Tapi bagaimana ajakkan dan dakwah Nabi? Nabi bukan kutuk balik, Nabi bukan sanggah dan lawan balik. Tapi tarik hati dia. Akhirnya semua hati-hati yang kerah di kalangan kafir, musyrikin Mekah tersungkur dengan adab dan akhlak Nabi. Yang sememangnya hari ini kita kurang adab tapi lebih ilmu. Sebab itu perumpamaan ulama' dulu bagi. Kalau dulu Rasulullah tinggal pada kita 10 jenis ilmu dan 10 jenis adab. 10 jenis amalan. Agak-agak ilmu itu akan kurang ke jadi terlebih? Ilmu tak akan pernah kurang Bahkan dinamakan dengan ilmu-ilmu yang lain Ambil Quran, ambil sunnah Nabi Hari ini pecah ada ilmu tafsir Quran dengan sunnah Nabi, ilmu hadis Quran sunnah Nabi, ilmu tasawuf Quran sunnah Nabi, ilmu usul fiqh Quran sunnah Nabi, kawain fikir Quran sunnah Nabi, balagoh Quran sunnah Nabi tu, Quran sunnah Nabi mantik Ilmu makin berkembang Tapi amalan hak Nabi tinggal Berkembang ke, menguncup Adab hak Nabi timbal, tinggal berkembang ke menguncup Tak payah cakap banyak. Ambil dua solat sunat. Satu siang duha, malam tahajud. Lepas ke tak lepas? Lepas ke tak lepas? Bab doa nak macam-macam. Doa pun nak macam-macam. Padahal doa tu ringkas saja. Hari ini nak sunnah sangat, dari awal kita bangun Sampai akhir kita nak tidur Semua ada Tapi hak kita ingat doa apa? Hak confirm kita ingat Doa bangun tidur Kadang-kadang baca pun tak Doa masuk tandas Baca pun tak Hak biasa ingat kita Doa nak ma nak makan Tumpu pun ingat hak makan Hak, hak lepas makan tak ingat pun ada Lepas tu hebat apa dia Doa pun tak ingat ini pernah berlaku di sekolah saya Beberapa tahun yang lepas Tak tahulah dia ambil pengajaran ni daripada siapa Tapi saya nak cerita lebih kurang Kita di sekolah Bila time murid nak makan ha, Biasalah guru-guru dan ustaz baca doa Ramai-ramai Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina <Sing> azaban nar Budak ni kali balik cerita dekat bapak dia Doa yang ustaz ajak Doa makan pun Mari sungguh bapak dia Ustaz Saya tak suka ustaz ajak anak-anak saya Doa yang tidak disunahkan oleh Nabi Apa doa yang disunahkan oleh Nabi? Tak ada Allah mabarik lana ni Benda baru Doa Nabi nak makan Bismillah Doa Nabi nak minum Bismillah Ajak hatu Hatu sunnah Nabi Salah kalau baca Allah mabarik lana Tak salah Habis kalau tak salah kalau tak salah yang sunnah ke yang tak sunnah lagi baik ha, kita kata yang sunnah lah lagi baik tapi doa ni apa dia munajat doa ni apa dia permohonan doa ni apa dia pengharapan dalam doa Allah mabarik lana ada unsur syirik ke ada unsur kata tak elok pada Tuhan ke kan dia permintaan bahasa semua Allah dengar cara kita berdoa semua Allah tengok eh tak mau tak mau doa kena ikut sunnah Bismillah saja. Ha, tak apa lah. Saya pun tanya balik. Anak cik ni sekolah kat mana? Padahal murid kita. Maknanya tanya tu ayat nak kena balik lah. Anak cik sekolah mana? Ha, sekolah ni lah. Ustaz lah dia balik cerita. Baik. Kalau nak ikut sunnah. Saya ni sebagai guru. Dan bila duduk di sekolah sebagai seorang guru, lebih-lebih lagi ustaz, pelbagai event anda akan ada. Hari pengakap, Hari kantin, hari karnival, hari kanak-kanak, hari ibu bapa, hari itu, hari ni. Agak-agak doa Nabi hak paling sunnah mana saya nak baca hari pengakat, hari kantin, hari sukan dan sebagainya tadi. Dah nak suruh doa, doa sunnah. Lepas tu hak mana paling-paling dekat dengan doa yang paling sunnah Nabi pada hari kantin, hari pengakat, hari perhimpunan. Agak-agak doa mana tuan-tuan? Doa mana bang? Nak baca? Zaman Nabi tak ada hari pengakak, tak ada hari kantin. Lepas tu nak suruh doa, hak sunnah. Gua besar suruh doa, kita kena berdoa. Dah hak lain tak sunnah. Agak-agak doa mana? Lepas tu, kira tak berdoa lah, tak ada. Dah doa lain tak sunnah. Otak bagi buka sikit. Otak tu bagi buka sikit. Hak-hak kecil lagu ni pun nak gaduh. Ha-ha kecil lagu ni pun nak berbalah Ha kecil lagu ni nak vertikal Last kali bila jawab lagu tu Dia masa muka mesyuarat PABG pun tak main ha, Kita tak mau lagu tu Baik kembali Sekarang lihat Eh kau apa dah kita ni Betul ke lap, lapan setengah ni Eh rasa lama dah cakap takkan baru setengah jam ok tak apa kembali kepada kisah Ashabul Kahfi tadi baik bila kembali kepada kisah Ashabul Kahfi tadi pemuda ni masuk dalam gua pendek cerita kita sedia maklum kisah ini Allah tidurkan mereka dalam gua berapa tahun? berapa tahun? Allah sebut 300 tambah sem 9 eh susah sangat ke nak sebut 309 terus Pasal apa perlu sebut 300 tambah 9? Macam nak ajak matematik tak? 300 tambah 9 jadi berapa? 309. Sebab dia ada perbezaan antara tahun Hijri dengan tahun masih Masihi. 300 tu salah satu antara Hijri dengan Masihi, 309 salah satu antara Hijri dengan Masihi. Agak-agak 300 tu Hijri ke Masihi? siapa yang mempunyai hari yang lebih banyak hijri ke masihi masihi jadi 309 tu masih masihi dan 300 tu hijri dan ada perkiraan-perkiraan lain ada setengah kata 300 tu yang tidur tetap 9 lagi yang berguling-guling yang berbalik ke kiri dan ke kanan lumrah manusia tidur ni kita start tidur atas katil pukul 10 lagu ni Adakah anda yakin bangun pukul 9 esok pun lagu ni? Tak tak balik-balik dah. Tak golek-golek dah. Siapa boleh tidur lagu tu? Ustaz saya 6 jam duduk lagu ni. Tak peling kiri, tak galing kanan langsung. Straight tidur lagu ni. Bohong lah tak. Maksudnya hak 300 tu waktu Allah balik. Duduk masa ni, letak ke kiri. Tetap ke kanan, 300, uh, t, uh, duduk hak tetap tu lama nak belok kau balik tu, 300. Lepas tu hak masa blak-blak-blak ni, sembilan tahun ada juga riwayat yang mengatakan demikian tetapi ala kullihanya sifat ni yang saya nak bawa subliminal message dia message tersirat ialah bila mereka ni bangun daripada tidur waktu lama ni 309 tahun tapi bagi jangkaan mereka mereka duduk beragak-agak dalam ayat Quran berapa hari mereka tidur ada kata semalaman ada kata tak sampai setengah hari saja kita ni padahal 309 tahun yang jadi problem ialah mana-mana orang pun bila bangun daripada tidur perut rasa perut rasa lapar berkeroncong sebab itulah salah seorang daripada mereka keluar nak pi beli maka makanan biarlah 309 tahun lagi logik nak cari makan Kalaulah tidur separuh hari ataupun sehari pun Memang bangun lapar Jadi salah seorang keluar Dengan membawa beberapa dirham Nak pi cari roti ke apa zaman tu Bila keluar ke bandar Dia tengok banyak perubahan dalam kota Bahkan ada riwayat menyebut Dah naik bendera-bendera hitam Bertulis apa? La ilaha illallah wa insa ruhullah Sedangkan mereka tu daripada zaman sebelum Nabi Isa diutus tapi bila mereka tu bangkit kembali, Nabi Isa pun dah meninggal dah. Maksudnya antara mereka tidur tu diutus Nabi Isa dan mereka tak bangun lagi Nabi Isa dah dah wafat. Jadi nak beli keluar duit. Tiba-tiba peniaga pelik, eh duit ni zaman bila ni? Duit ni tahun bila? Tak laku dah. Kalau ikut kira ni lah duit terbaru. Ni lah duit zaman ni. Eh takkanlah semalam baru tukar duit dah. Takkanlah kemarin tukar mereka bentuk baru dah. Jadi duk gaduh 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 eh hang ada jumpa harta karun ke? Aku tangkap hang baik hang bagi tahu. Baik hang bagi tahu hang jumpa harta karun ni kat mana. Akhirnya tak mau mengalah pengenaga tadi, anak jual tadi buat pengaduan kepada raja. Yang menjadi kesilapan bagi peniaga tadi, apa dia? Subliminal message yang tersirat ialah dua benda dia tertinggal. Dia tak pernah cuba nak mengetahui salah silah siapakah lelaki misteri ini dan yang kedua dari manakah dia mendapat duit daripada seolah-olah zaman yang lampau tadi. Siapa hang pakaian pun jenis zaman dulu, duit pun zaman dulu dia tak suruh dia terus pergi pada raja. Tapi raja masa tu raja orang yang beriman. Raja hak zaman dia dah lama mati. Dan kelebihan pada raja ni dia usul periksa. Hang ni siapa duk kampung mana? Dia pun cerita. Dia pun cerita nama-nama orang kampung dia. Kemudian marilah saksi-saksi lain. Eh tak ada dah nama kampung tu. Orang-orang hang, -hang sebut pun eh kira orang zaman-zaman dulu punya nama ni. Dan sekali ada orang tua. Seorang duk di puncak bukit nama Filistin. Nama Filistin dan pergi jumpa orang tua tu rupa-rupanya orang tua tu hak tua pada dia tu ialah cucu dia dia tu muda lagi tapi dia ingat mana rumah kamu dulu bila raja tanya dia pun tunjuk rumah dia dalam tu ada orang tua rupanya orang tua tu cucu dia dia muda lagi mustahil tak bagi kuasa Allah di sini mustahil tak tak mustahil langsung dan dia pun memperakui lah yang nituk dia apa semua jadi raja pun teruja mengingat kembali kisah tentang raja di Kianus dengan tujuh ashabul kahfi tadi. Tujuh pun tak tentu. Kan Allah sebut pergaduhan manusia ada kata, ada kata apa? <coughs> ada kata tiga, empat dengan anjing dia, ada kata lima, enam dengan anjing dia, ada kata tujuh, lapan dengan anjing dia. Tapi hak benarnya tak tahu. Apa yang Allah minta pada kita Jangan duk bergaduh pasal kuantiti Fikir pasal kualiti ku Hari ni hak kita duk bergaduh pasal kuantiti lah Duk bergaduh pasal nama ashabul kahfi Duk bergaduh pasal berapa orang Duk bergaduh pasal bilangan Duk bergaduh tahun bila Duk bergaduh nama-nama dia Duk bergaduh kubuk dia kat mana Duk bergaduh gua dia kat mana Duk bergaduh ting apa ni, tinggal dalam kubuk lama mana Ni dah hak manusia nak bergaduh akhir ni Akhirnya siapa? Baik, nama-nama tu aku hak paling betul Nama hak yang sebut tak kena Berlaku tak lagu ni? Berlaku Eh kubur hak paling betul aku mengaji di Syria. Syria yang paling tepat. Orang hak Jordan pula. Eh Jordan paling tepat. Orang dok Turki. Eh Turki pun ada bukti yang kuat. Hmm. Batu hak mana? Takkan tiga-tiga. Atau mungkin tiga-tiga tak betul ada yang Allah sembunyikan. Kita tak tahu. Tapi hatu yang kita dok bergaduh. Bergaduh pula nak membenarkan pandangan dan pendapat kita, nafi pendapat orang lain, tohmah orang lain, caci orang lain. Allah suruh kualiti cerita ni apa dia? Tu poin dia. Tak payah bergaduh pasal kuantiti. Tak jelas semuanya. Nak kata nama hang paling betul, Quran tak cerita, hadis tak cerita. Nak kata tempat paling betul, Quran tak kata. Quran kata dalam gua aja, gua Musang pun ada di Kelantan. Kalau saya kata gua Musang dia nak kata apa? Ai asal bul kafi duk gua Musang. Ai gua juga. Ha, sudah. Nampak? Baik. Biarlah kisah tersebut. Yang penting, bila fizikal perut mereka ni rasa lapar, mereka ada sumber komoditi yang kita panggil duit, wang atau nukut untuk beli makanan bagi mengisi perut. Baik. Subliminal message dia di sini ialah yang tadi zahir, perut lapar, ada duit beli makanan batin di dalam ruh di dalam lapak ruh di dalam lapak nak jaga apa nak jaga kelangsungan iman nak tak mau bagi rosak iman musnah iman benda yang sama benda yang sama komoditi yang ada dalam bentuk duit yang membezakan ialah Hak ni panggil duit perak. Dia perak. Hak zaman baru pun perak. Sama ke tak sama? Sama ke tak sama? Perak dengan perak. Sama. Hak tak sama mungkin cok dia tahun berapa-berapa. Hak tak sama mungkin rekaan dia. Hak tak sama mungkin bentuk dia. Perak tetap perak. Yang kita hari ni, benda yang sama nak jaga iman, Quran yang tu juga tapi pasal apa bawa pada orang zaman baru seolah-olah tak kenal dah perak lama. Eh awak hang ni tafsir kuno sangat. Pasal apa Quran lagu ni orang zaman moden dah tafsir cara baru lah. Tak pernah jumpa pun lagu ni. Pernah dengar tak orang lagu ni? Hak pengajaran dulu. Hak salaf dulu. Hak Nabi bawa dulu dah dianggap kuno. Dah dianggap tak moden, Dah dianggap tak boleh memajukan agama. Dia nak hak madu baru, dia nak hak firqah-firqah yang baru, tafsiran yang baru, pencerahan yang baru, penerangan yang baru. Macam tadi duit ni hang ambil mana padahal perak sama perak. Tapi dia tak kenal dah cara lama. Dia dah keliru dan kabur dengan cara lama. Akibatnya dia adukan pada raja dan raja dia usul, dia faham. Dan dia berminat sebab dia tahu sejarah. Last kali bila ditunjuk tempat tersebut Allah menanam kembali mereka Dan ini permohonan mereka Mereka masuk dimatikan buat kali yang kedua Wallahu alam mungkin ditidurkan buat kali kedua Bersama keimanan tersebut Iman ini harus diguakan Iman harus dijaga Jangan bagi dia terpleok Kalau agak-agak dia tak masuk balik dalam gua Mungkin dia difitnah dengan iman dia Mungkin orang ganggu dengan iman dia. Mungkin orang kacau iman dia. Mungkin orang kan iman dia, dia rela masuk balik sebab nak jaga iman tu. Tapi duit sekarang duduk dengan siapa? Duit dia masuk sekali ke duduk dengan orang lain dah. Duit duduk dengan orang lain dah. Hari ni iman di dada masing-masing, tapi cara kita mengolah duit tadi Inilah komoditi paling berharga di akhir zaman yang nama Quran dan sunnah Nabi. Apa yang perlu anda buat untuk bagi wang ni laku yang sebelum ni tak laku anda cuma perlu lebur dan canai balik buat ikut rekaan zaman. Zaman ni saja. Sama-sama Perak tapi pasal apa? Zaman tradisional dah tak diminati. Zaman klasikal punya pentafsiran dah tak diminati Orang minat hak baru-baru Anda tak perlu ubah Quran Anda perlu ubah balik Dia punya pattern tadi Gayakan dengan gaya sekarang Tapi jangan tinggal kerangka dan fragmen yang lama Nak cerita pasal Quran Kerangka dia mesti datang daripada Allah mesti datang daripada sunnah Nabi Fragmen dia pun datang dari Allah Datang dari sunnah Nabi Lepas tu padanan asbab dan perjalanan Ikut event zaman kita Baru anda akan nampak kehebatan dan kebesaran Al-Quran Faham? Baik Sekarang anda perlu buat ialah Quran tadi harus sentiasa dengan anda sebagai bahan komoditi yang paling berharga Kalau tadi dia nak buat beli makanan zahir Quran hari ini nak beli makanan batin. Nak jaga apa hak dalam gua tu? Iman yang bersama dengan tujuh pemuda. Baik. Boleh pi lagi ke tak? Ke sini. Oi, oh, ustaz tak boleh lebih pukul 9 kalau standard sini. Saya berhenti. Sebab standard saya 2 jam setengah 3 jam. Demam kuranglah sikit 2 jam lebih-lebih. Boleh pi sikit lagi eh? Okey, tak apalah halang-halang jangan-jangan dak. Jangan pula ustaz oh, 2 jam setengah tak payah panggil lepas ni. Jangan lagu tu ah. Ha? Baik. Sekarang kita tengok antara bentuk-bentuk fitnah dajal. Bila sebut tentang fitnah dajal, dia akan nampak apa? Anda akan nampak indah, dia akan buat anda nampak menarik. Indah dan menarik pada pandangan mata anda, semua cantik, semua indah, semua elok. Dan dia akan menjadikan halwa pendengar telinga anda pun benda-benda yang elok, benda-benda yang merangsang anda. Dan dia tambah pula gabung untuk nampak menarik dan sedap telinga mendengar dengan teknologi-teknologi moden, Penciptaan-penciptaan terbaru. Baik, bila kita gabungkan antara melihat, mendengar dan teknologi tadi, anda nampak tak step demi step sketsa dalam surah Al-Kahfi? Lepas pada kisah Ashabul Kahfi, ada tiga lagi kisah. Kisah yang seterusnya ialah pemilik dua kebun, bukan? Pemilik dua kebun. Sedap mata memandang. Centang pemilik dua kebun ialah kisah Orang yang begitu tamak dan cintakan dunia Sehingga melupakan kodok dan kodar Allah atas kebun dia Dia ralik dengan dunia yang Allah bagi Dia ralik dengan kemewahan yang Allah kurnia Sampai dia lupa Allah Hari ini hal keduniaan Dajjal dan Iblis bagi nampak indah dan cantik pada pandangan kita Oh hebat rumah aku Besar kereta aku Cantik bini aku Banyak motor aku Banyak tanah getah aku Banyak tu, banyak tu Dia bagi kita nampak indah, nampak menarik, nampak seronok Tang halwa telinga Bila sebut sketsa yang ketiga Dia kisah Musa dengan Khidir Ini bab tentang fitnah ilmu Hari ini macam-macam ilmu yang masuk dalam telinga kita Ada yang benar, ada yang salah, ada yang betul, ada yang tersasar, ada yang fitnah, ada yang baik Dan dia nak suruh kita terima dalam keadaan benda tu nampak sedap telinga mendengar Ada reason, ada rational Oh betul, ikut, ikut logik betul ni, tak boleh tolak Ikut rational, rational ni tak boleh tolak Ikut akal, betul ni, tak boleh tolak dia nak suruh nampak indah, nampak cantik, nampak betul. Tapi panduan Al-Quran tak ada. Panduan Al-Quran tak ada. Dan last sekali dia gabung dengan teknologi-teknologi tadi. Untuk memudahkan anda. Dan kita pi pada sketsa yang paling akhir. Tentang Zulkarnain. Bagaimana teknologi yang dipunyai oleh Zulkarnain untuk membendung dengan mendirikan dan membina tembok Ya'juj Majuj, campuran antara besi dan tembaga, cukup hebat teknologi dia zaman tu. Bila anda nampak deretan-deretan ini, inilah yang akan memusnahkan akidah dan keyakinan anda pada Allah. Terlampau cinta pada dunia anda, terlampau obses dengan ilmu yang dipunyai oleh anda, terlampau seronok dan teruja dengan alat-alat moden dan ciptaan-ciptaan terkini, dia boleh bunuh akidah anda dia akan mula menjauhkan anda dengan Allah. Anda akan jadi lalai, galik, terleka, tertipu dengan dunia. Dia makan sikit-sikit. Last kali apa jadi? Lihat. Seolah-olah bila anda fahami sejarah dengan baik, bermula daripada kisah kepercayaan manusia kepada manusia hebat seumpama manusia separuh dewa, manusia boleh terbang, manusia ada sayap yang dikaitkan dengan tamadun Lemuria tamadun Atlantis anda akan faham rentitan-rentitan tersebut seolah-olah pimpin tangan anda tuntun tangan anda kepada pemahaman dan penciptaan tuhan-tuhan palsu untuk anda beriman dengan dia bagaimana tuhan-tuhan palsu mula tercipta rentitan ini mewujudkan sampai ke akhir zaman dan inilah masa terbaik untuk menterjemahkan ke semua event-event yang ada sebelum ini. Hari ini sudah ramai yang berpendapat dan berpandangan menganut fahaman materialisme. Dan dia menganggap bumi ini tak ada pencipta. Dunia ni terjadi dengan sendiri dan dia akan mengambil masa berbilion-bilion tahun lagi untuk kekal. Tak akan ada istilah hari kiamat, tak akan ada istilah azab kubur. Hak hidup-hidup, hak mati-mati lagu tu. Eh. Bumi ni kekal, alam ni reality. Bukan tipu-tipu, alam ni main-main, bukan. Sungguh-sungguh. Jadi tak ada Tuhan, tak ada pencipta, tak ada penghukum. Sekarang apa jadi? Anda dah mencipta tuhan lain selain daripada Allah dengan ideologi dan akidah ini. Ramai tak termakan? Ramai. Teori Darwin ramai yang termakan walaupun mungkin sikit orang Islam tapi hakikatnya manusia dah tertipu dengan acuan ini. Bagaimana dengan ism-ism yang timbul untuk membataskan kemutlakan agama yang diturunkan oleh Allah? Padahal Taurat ada dengan orang Yahudi Injil ada dengan orang Kristian Islam ada, uh, Quran ada dengan kita Tapi kita pakai hari ini hak siapa? Kita pakai penyakit Sipilis lah. Tahu penyakit Sipilis? Penyakit Sipilis tahu tak? Tahu penyakit Sipilis? Apa dia penyakit Sipilis? Penyakit Sipilis Penyakit bawaan daripada hubungan yang terlarang Sipilis kan Tu sipilis yang boleh ganggu imunisasi tubuh kita Tapi penyakit sipilis yang boleh ganggu akidah kita Apa dia sipilis? Sekularisme, pluralisme dan liberalisme Sekularisme makan akidah kita Pluralisme makan akidah kita Liberalisme makan akidah kita Ni timbul daripada apa? Daripada wahyu ke otak kita? Acuan dia otak manusia Mampukah otak manusia nak memikirkan keragaman, perangai dan hukuman pada manusia? Kita sendiri yang cipta hukum maksudnya dia tak maksum, dia ada kekurangan, dia ada kelemahan Tapi kita doa agung, hari kita tolak hukum Allah Kita agungkan sistem demokrasi, kita tolak hukum Allah Dan ini berjalan di setiap belahan dunia, ni timur, barat, utara, selatan dan anda telah mencipta tuhan lain selain daripada Allah dalam bentuk keyakinan dan akidah walaupun mulut anda tak berkata perilaku dan tingkah laku anda yang anda syahadah terlalu jauh berbeza sekarang faham cukup mudah hari ini timbul sekularisme demokrasi pluralisme liberalisme kebebasan hak bersuara wanita tu LGBT macam-macam. IFC macam-macam. Keseragaman agama, kesamaan agama, macam-macam. Benda cukup mudah. Kalau tidak ada hitam kita kenal atau tidak putih. Tak ada hitam kita tak kenal putih. Tak ada langit kita tak kenal bumi. Tak ada baik kita tak kenal jahat. Tak ada malam kita tak kenal siang. Jadi bila berhadapan dengan wahyu Allah, kita akan anggap dia adalah cahaya dan putih. Bila datang daripada manusia, tak kira dia dajal ke, tak kira dia iblis ke, tak kira dia orang sama macam kita, bila kita juga memutihkan dia dan anggap dia cahaya, kita tak akan nampak perbezaan. Ni tulisan putih, wahyu, ni tulisan putih, hak orang, hak iblis, hak dajal. Bila putih sama putih, akan nampak tak bayangan tulisan? Nampak atau tidak? Tak nampak. Nak bagi nampak wahyu Allah, anda perlu gelapkan sisi selain daripada Allah. Hak manusia gelap, hak iblis gelap, hak dajjal gelap, letak gelap latar belakang, tampung wahyu tulisan putih. Nampak tak? Tak nampak lagi tulisan tu. Hak hitam belakang tulisan putih, nampak ke tak? Nampak dan jelaslah kebaikan wahyu Allah, kebaikan hukuman Allah, kebaikan perundangan Allah, menuabu. Tapi kalau hak ni pun bagus, hak ni pun bagus, putih sama putih sampai bila anda meraba? Anda duduk main, eh tak nampak uruk A, eh tak nampak uruk Z. Anda perlu sisi gelapkan satu yang bukan jadi komitmen kita. Baru nampak jelas. Pernah tengok tak filem Now You See Me? Pernah tengok filem Now You See Me? Now You See Me 1, Now You See Me 2. Cerita ahli silat mata. Cerita ahli silat mata. Dia rompak bank guna silat mata. Apa yang saya boleh dapat faedah dari filem ini ialah bila orang sedang bermain silap mata, kita pun tahu. Dia kata, ni aku nak buat pertunjukan silap mata. Nama lagi silap mata. Dia nak suruh apa? Mata kita ter tersilap. Jadi bila kita ni teruja sangat nak tengok silap mata, tiba-tiba dia buat satu benda, eh pelik, keluar burung. Dia buat keluar bunga. Keterujaan kita ni makin jauh ke makin dekat nak tahu dia punya penipuan. Biasa. Eh pelik dia ni buat ni. Kita makin undur ke makin dekat? Biasa kita makin undur ke makin dekat? Kita makin dekat. Eh tang mana dia? Kan ada celah baju. Eh tang mana dia letak duit? Kan dekat leher. Kita makin dekat, makin dekat, makin dekat, makin dekat. Sebab apa? Konon-kononnya nak cari kekurangan. Konon-kononnya nak cari kelemahan dia. Konon-kononnya nak cari macam mana dia nak tipu kita. Ingat. Dari sudut pandangan mata, bila kita makin dekat, view kita Makin kecil ke view kita makin besar? Bila makin dekat, view kita makin kecil ke view kita makin besar? View kita makin kecil, dia nak suruh, dia cipta satu teori, dia cipta satu konspirasi, dia cipta satu benda yang nampak menarik, kita pun nak cari, kita pun nak kaji, kita pun nak bahas, kita pun nak analisis, tumpu. Bila kita terlampau dekat, kita jadi paranoid, kita jadi taksub, View kita jadi kecil, hanya tumpu pada dia, lalu kita lupa view dan event yang lebih besar. Kita duduk tempat kita, kita pun tahu dia buat tu pertunjukkan. Kita pun tahu dia pun habak awal-awal, aku nak buat silap mata yang hampir sampai dekat tu buat apa. Dah dia pun nak buat silap mata ikut dia lah, buat lagu mana pun. Kita tak payah pelik lah sebab dia kata silap mata. Kecuali dia kata aku nak buat ni mukjizat macam Nabi, ha, rasa lah juga. Ni silap mata, keluar kereta kebal ke, keluar ambulans ke, ikut dia lah silap mata. Bila anda duduk tempat anda, dia nak tipu di situ pun anda nampak view yang lain. Anda nampak view yang lain. Di sinilah beza antara orang yang paranoid dengan tak paranoid dengan teori konspirasi. Kita belajar tentang teori konspirasi, kita kaji dia tapi kita tak masuk dekat. Kita ada lagi pegangan Quran, pegangan sunnah. Sebagai tampanan kita nak tengok view yang lebih besar. Takut kita tumpu di sini, dia main tangan kot atas, dia main tangan kot sebelah, dia main tangan kot belakang. Jadi kalau kita duduk jauh, kita nampak. Jadi yang terlampau paranoid, sampai nasi lemak pun tiga segi kan nasi lemak. Oi, dajjal ni. Lepas tu orang nak jual nasi lemak, tak boleh bungkus tiga segi lah. Kena bungkus empat segi, kena bungkus dua segi. Sampai kan nasi lemak pun kena letih lah. Tak? Nampak ke tak ni? Itulah now you see me. Jangan masuk dekat sangat. Bukan kata salah kaji. Satu lagi ialah, bila kita pi makin dekat, bila kita pi makin dekat, dia punya view mata kita, hak dua ni, dia akan jadi makin kecil. Betul? Zing kita nampak Tak? lebih kurang 30 lebih kurang 30 lebih kurang 100 bila kita pi ni muka seorang kita kata muka abang depan betul-betul bukan muka abang nampak lagi tak 30 hak ni tak ada dah nampak lagi 30 hak tu nampak lagi 100 seorang ni saja kita nampak jadi bila nampak ni hak dua seolah-olah jadi mata ada dua tapi seolah-olah dah jadi satu inilah cara bentuk penglihatan yang dia nak anda jadi satu mata saja. Orang yang satu mata ni, kita dua mata, stabil. Bila kita tutup mata, berjalan pun tak berapa nak. Stabil dah, dia hoyong hayang dah. Bila anda pandang satu masa, inilah cara nak menghoyong hayangkan iman dan akidah anda. Berfikir dalam lorongan dia, berfikir dalam bentuk dia. Sampai kita tak sok duk kaji-kaji siapa dajjal, siapa zukan naik semayang pun tak ada siapa dajjal siapa zukanai puasa pun tak siapa dajjal siapa zukanai apa pun tak saya pernah sebut sebelum ni memang banyak tempat biarlah sebut sekali lagi kita sibuk nak cari dajjal luar rumah kita sedangkan lama dah dajjal duduk dalam rumah eh mana dajjal dalam rumah saya ustaz benar atau tidak kadang-kadang kita dah lama buta sebelah mata membiarkan istri dan anak-anak keluar daripada rumah dalam keadaan tidak menutup aurat. Kita dah lama buta sebelah mata. Kadang-kadang isteri keluar rumah tak minta izin pun dengan kita. Kita lama buta sebelah mata tak pernah suruh anak kita semayang ke Kita lama buta mata tak tahu anak kita puasa ke bulan Ramadan. Kita buta sebelah mata tak tahu kadang-kadang makanan yang bawa kita balik tu hasil halal ke haram. Kita nak cari dajak yang lebih besar, yang lagi kuat fitnah dia, sedangkan kita pun lama dah berfikir dengan dengan sebelah mata. Melihat melalui view ini. Sekarang siapa dajjal? Eh, takkanlah saya dajjal. Tak berani nak mengaku. Jangan terlalu defensif. Nak menafikan apa yang memang terjadi dalam dalam event dan peristiwa dunia sekarang. Apa yang perlu anda buat kalau terkena, betulkan balik. Apa yang tersilap, taubat balik. Apa yang tersalah langkah, unduk balik. Sementara Allah bagi masa, Allah bagi usia, Allah bagi ajal. Inilah perubahan yang perlu kita buat memperbetulkan keadaan. Sekarang, pernah tak? Melalui ini semua, pernah orang jumpa kita. Ustaz, saya tengok keadaan dunia lah ini, perlu dah kita laksana hukum Islam. Perlu dah laksana perundangan Islam. Undang-undang kita ada tak boleh nak menyelamatkan manusia. Undang-undang kita ada tak boleh didik manusia. Undang-undang kita ada tak boleh membetulkan manusia. Kadang-kadang undang-undang ni dihina. Ada satu kes. Orang yang berkhalwat, berpangkat datuk. Berapa kena? Seribu. Dia tak bayar seribu, dia bayar sepuluh ribu. Apa dia kata? Kalau saya kena-kena lepas ni, kira potong hak tua. Lah. Dia kena seribu tapi dia tak bayar seribu, dia bayar sepuluh ribu terus. Jadi bila-bila kok-kok mana saya kena tangkap, kira potong sikit-sikit-sikit. Nampak tak? Penghinaan. Ni bukan hak Islam lagi, tu kira ber, berkhalwat kena bayar. Hak biasa ni pun, orang jadi hina. Orang ada duit, dia boleh bayar. Jadi hak kena siapa? Rakyat-rakyat biasa, hak tak ada duit, hak miskin. biar betul lah dia buat salah. Tapi tak ada keadilan. Tak ada persamaan. Saya kata macam inilah jawapan paling mudah. Sekarang kita tengok apa yang berlaku ni punca daripada kehidupan beragama ataupun datang daripada suatu sistem, satu ideologi yang Islam langsung tak kenal. Haduk mari masalah macam-macam ni, sistem dari Islam ke sistem dari ideologi yang langsung Islam tak kenal? Oh iyalah juga Ustaz kita bukan buat Islam lagi pun hak bawa mari masalah ni masalah daripada sistem lain yang memang Islam tak kenal pun ha macam tulah tayar motor kita kalau dah kata Yamaha letak dah tayar motor belakang skru 16 yang hampir pakai skru 18 buat apa Ya maha kata dah skru 16 pakai skru 16 baru dia tak tercabut baru dia tak tergoget baru dia tak ni Ya, maha suruh skru 16 hampir boh 18. Bila 18 jadi apa? Longgak. Masuk gear 2 apa boleh jadi? Skru longgak, skru tak kena saiz. 16 bubuh 18. Hmm, gear 1 pak, gear 2. Cek, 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 Tercabut apa? Tercabut tayak. Tercabut dia punya sistem ni. Tak boleh pakai. Yang rosak motor siapa? Motor kita. Lepas tu duk marah kat siapa? Apa punya pomen lagu ni? Orang suruh bos keru. Aku dah bos keru. Ang bos keru berapa? 18. Patut pun. Orang suruh bos keru berapa? Skru 16. Baru jalan. Eh tak boleh jadi ni kena pergi tempat lain. Pi tempat lain pun lebih kurang. Orang bos suruh bos 16 dia bubuh 14. Muat ke tak? Sangkut lagu tu lah. Dah tak muat. Ha ni bukan kata gear 2. Pak pergi satu, tak ada jalan. Cabut lagi tak? Cabut pula. Hak rosak siapa? Motor kita. Hak luka terbalik siapa? Kita. Kita nakkan keselamatan bila menunggang. Nak keselamatan pada barang kita. Komoditi kita yang nama motor. Tapi bila skru pun tak betul, anda cari penyakit. Orang suruh enam belah, dia lapan belah. Orang suruh enam belah, dia empat belah. Nak bagi okey, pun, enam belah. lah Tak faham-faham lagi ke? faham dah wallahi taufik boleh saya pun tak larat dah ni boleh berhenti dah ha bolehlah aku lain kali insyaallah saya pun tak larat dah ha jadi rumusannya malam ni apa apapun berkenaan dengan ayat-ayat al-Quran ataupun hadis-hadis Rasulullah berkenaan dengan peristiwa-peristiwa akhir zaman bukan kita boleh pandang secara teks dan kalau kita nak mengambil teks Mengikut perkiraan dan agak-agakkan kita saja Dia tak akan bawa ke mana lebih-lebih lagi Kepada pembangunan ummah Yang penting fragmen dan kerangka dia Mesti datang daripada acuan yang asal Bagaimana Al-Quran ayat ini turun Peristiwa-peristiwa semasa zaman Rasulullah Dan bagaimana sunnah-sunnah Rasulullah Menjadi penguat dan penghubung kepada Event-event yang terkandung dalam Al-Quran Baki lagi kalau nak berguru, carilah guru-guru dari sumber air yang masih asli dan jernih Cari guru-guru hak sukar didapati Hak air jernih daripada puncak-puncak bukit Bukan kata larang, tapi hari ini sebab banyak termakan ilmu-ilmu daripada Yang datang dari lauk masin dan daripada kolam-kolam yang berklorin Faham lah? Eh? Cari hak laut masing kita kena darah tinggi Hak klorin kita kena penyakit Maksudnya hak masing dengan klorin Kena ada filter, kena ada tapisan Tapi nak cari, carilah guru Daripada puncak-puncak bukit Yang airnya masih jernih Airnya masih tak keruh Airnya masih cantik dan elok Wallahu alam wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها وحدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك wa jamilit tawakkuli alaik wa ahyiha bi ma'rifatik wa amitha ala syahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allah الله